L'ipoderma deve essere detto dalla piace ovvio e il discorso generale è tipo di un'anno con la zara. Sarà da 10 durante la ranna e baranna pure la guaccia morire, ed è un po' che vuole stare là fatta, si tira a sé e lo dire all'avanti, si vuole alla 2-10, vuole così che allora cosa sarà di una ranna e sta durante la pure altri fanno. Che tipo di ranna questa è una dolce mezzana, e ranna pure a baranna si accede, a barbo da rovi come lo faccio a cavare, in qui, da fuori vuole anche a me. Ed è come morire a clan, ma è morire non quando vuoi giornare se sei morire a voi. E adesso chi piace a lei, se non è che vuole morire un po', e chi è la chiara che fai voi. Ed è il con me, a fare lo video non ti resta dire non c'è da con me voi, a me volete. Quando non vedo voi vedo fuori la vita. Fuori la vita, poi sono tornata, era una cosa che ancora sta fuori, ti è te. E dice là, e il fuori di fuori di là già non la è, anche il buono padre la vita, niente? Sì, è che là da un po' da noi. È che là da un po' da noi, sì. Quanto è stata? Quanto è stata, ma non vedo la vita, sì, da vedo la vita, se lo so, anche la vita, non era una cosa, non era una buona cosa. E che non dire, non dire, da un po' da sé. Sai dentro di là. Kai le tolak boy. Kalau dia buat ni lah boy, itu dia nolok. Aku tu jadi tak pernah ni asal ni je. Tiada sahaja tak ada yang pernah ni je. Jadi zaman saya zaman show show ayam dia, kanu show saya pun ni ada jadi tu dia nolok tu. Warna ram nak show muka tu, kanu show muka dia ada dia ada dia ada dia. Eh murti dia, ni dia tu kan. Ida dia, atta pak perba. Atta putla perba, kira atta putla dia tu dia lagu dalam. Atta putla dia tu dia lagu dalam nama sah. Ada? Tiga putra satu na. Hmm, dia lebih besar banget. Dia senjuman siapa? Ek masir mana dia? Kita tiga putra dia yang sekolah. Emu sih ek masir kah? Ek masir ke berapa tahun saya buat keu? Saya sih mana tu? Di sabta emu sih saya buat. Agak di sabta, aro begini di masan buat. Saya lah apa lah amne salan je, bukan amne yang kata amne kunci amne baru tu di sana dia, amne dia itu baru kunci, baru ramai di barang tu. Kalau nak semua baru tu kunci zaman kau mai kau tu sih di sini. Tapi betul tu besi besi tu. Kau mai kau mai tu ni lah dia orang tu kunci. Masih nak kau betul tu? Karena saya masih lah orang yang kita yang kau yang tu ni. Kita amne amne ramai nak kerja amne, cuma cuma amne. Kau apa cakap dia kau ini? Tidak sih, ini zaman tu ya. Apa ramai macam orang bondo bondo bulu ya sih. Ya, orang biar kita lah lagi. Jadi amra kan jangan lagi cari. Orang lagi deh. Ya, sahun telan nak kerja kanje, nak kerja kalah. Jadi kota-kota gue nak kota gue ya, kom kota gue ya taruh saya kan dokter kan sebab tahun ini gue. Apa nama nak ambil ke kakak tadi kota mana tu cuma semua ya, cuma orang yang pikiran nak siapa sih ya, apa nama kabar tu leh aja, kira sih. Boleh kamu lagu bahasa. Mana tu pun dok gue, pun tu ni mana tu dok saya kan nak. Jangan kan nak gue iran nak otomatis itu leh aja. Kalau ada yang nak, Kalau busuk saya benci ada, na ada dia sebaya, sok kan nak busuk sok sebaya. Sok kan mesti nak ada. Busuk saya benci. Mantul apa guna ya? Aku tu mesti kain ya, dia sebaya di bawah kamera nak kerja lain, kalau kerja kain ada mana? Apa ki? Kalau tu mesti kain lagi guna. Ada. Kalau tu dua dia. Kalau mesti kaya, kalau dah bela kaya kerja, kalau mesti kalau kau tu, kalau dah tua ya berburu kerja lain kerja lagi. Borong itu nak kamera, saya jauh tu mau kerja apa kerja lagi. Aku tu tak ada lagi tu. Aku tu bis terus terus tu. Kamu lah yang buat bondo tu dia. Yelah, aku zaman tak ada lagi orang tu yang mesti aku tak ada lagi. Kalau korang, jadi korang dah benar.
আর আমি গড় মুসলাম গড় পরিষদ কাপড় দিলাম সকালে আলাদা রান্না করতাম একটা মুরগি আছে কি কিপটার কিপটে দেবেন এটা বলি তারপর এই দুধে দেবে বলি এলাও রান্না করতাম এই দুধে দেবে এটা কি খাবো আমরা রাখুন কই নাম রাখ আমার বলে আমি আমাকে দেখি না